Assalamualaikum kamu. Cuba bukan apa, sekarang kita banyak boikot kedai kan. Tapi kedai ni kita jangan boikot. Ah, cuba nak makan nasi ayam dekat mana? SM Chicken Rice Heritage, Jalan Stesen Kamunting Taiping. Kedai ni jangan boikot pasal kedai adik-adik kita. Macam-macam ayam dia. Tahun 1980, Selera Malam masa tu nama dia. Dari situ dah terkenal dah dia punya nasi ayam sampai sekarang. Jom kita tengok. Ini nama dia, nama dia Simoh ke apa? Simoh. Hai. Ya, tak ada tangan kita kena ambil apa? Pan Matu Cho ni nampak nasi ayam dulang lima rasa. Sebab apa lima rasa? Dia ada lima sos. Antaranya ada black pepper ni, black pepper, buttermilk. Buttermilk, lepas tu kita ada soy sauce yang standard lo kan. Ha, makan dengan nasi ayam kena ada ni. Chili sauce homemade apa? Dan juga Indo. Ha, nak Indo. So kita ada ayam roasted chicken dia, ada peha chicken chop, pollock crispy ni. RM47 9 kupang, makan 5 orang okeylah kan. Kongsilah duit apa. Indo ni selalunya pedas lah macam ayam penyet tu. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, pedas tapi rasa macam lemak-lemak. Maknanya dia ada bubuh gula dengan garam tu balance. Kalau tak, tak pandai main gula dengan garam, dia rasa pedas yang melampau. Tanpa sos kita rasa. Nasi dia. Nasi dia cuba bagi A++. Nasi dia sumpah. Black pepper. Wow. Black pepper dia, cuba komen sikit, tambahkan sikit lagi je dia punya lada hitam tu. Pum, letup tu. Buttermilk. Pas. Hasil dengan soy sauce dia pula sama. Wow. Walah, cuba tak boleh nak recommend lebih. Paling cuba suka soy sauce, black pepper sauce, chili. Mantap. Level A+. RM110, RM9 kupang. Dia memang datang dengan sup cabai kicap, tu ayam, wonton dengan pak choy. Fuh, kita siram terus. Oi, ayo pula sampai apa dia genang kan. Tak hujan pula tu kan. Yeah, okay. Green tea matcha crab. Marshmallow. Okay, mantap. Makan sekali. Ini antara signature-signature yang ada di kedai SM Chicken Heritage. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya mi tu lembut dan salutan minyak dia tu pun okey. Ayam macam biasa, ayam yang kita makan nasi ayam tu. Cho, bila tutup Cho? Hari kami. Kami jangan datang. Hari lain buat apa Cho? Sebelah pagi, sebelah malam. Okey, gua yang ni Cho bagi A. Sikit lagi nak dapat A++. Kita rasa kita cuba mushroom soup, tengok gaya tu okey. Oh, ini kalau dekat hotel pas lah ni. Dia tak likat sangat, dia tak cair sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Butter yang rasa gula-gula dengan garlic dia tu kan. So RM8.9 kupang aja. Makan time santai-santai petang-petang. Taiping kan hujan. Makan macam ni shadow mah. RM6.9 kupang aja kau mah. Blueberry Fizz. Wah, kombinasi pudina, daun pudina dengan blueberry tu memang pop dalam mulut. Tapi tak adalah macam tajam gas tu. Nasi goreng udang RM12 satu porsi. Harga standard lah pada Cho. Mana-mana berapa itu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ekor. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nasi dia, nasi goreng dia macam biasa. Mereka rasa macam chicken stock tu rasa dia. Cho bagi B+. Green tea matcha RM14 satu porsi. Signature juga. Lemak berkrim. Dia punya green tea tu tak terlalu kuat. Sebut pasal legend, ni dia. Nasi goreng ayam legend. RM8.9 kupang koma. So, ayam roasted, ubuh sikit dengan chili sauce tu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nasi dia pada Cho berbeza sikit dengan nasi udang tadi. Korang bayangkan rasa kulit dia tu yang hebat. Campur dengan nasi goreng tu masuklah mulut. Allah. Cho bagi B+. Walah. Grilled chicken bubuh dengan kuah
berdemik, meletup dalam kepala. Okey, kita tengok kat sini, kita ada jagung, lepas tu kita ada coleslaw, wedges, sausage bagi dua dengan grilled chicken ni. Okey, ayam tu dia grill ada rasa macam madu sikit, hangit-hangit tu. Jadi kombinasi dengan berdemik tu Chow rasa sangat-sangat tepat. Chow tak nak makan ayam, ada kambing tak? Ada. RM18 campur sen, Chow bagi A+. Sudah diinai-inaikan. Oh wow. What is this? Banana split. Banana split. Yes, yes. Okay, terima kasih. Wow, kawan. This is what we got as a banana split. Banana yang pisau dulu. Pisang tak tahu lah. Chow, pisang mori. Awak tak boleh makan. Pangin. Pisang perangai awak tak boleh makan. Nanti kuat kentut. Tak tahu lah pisang apa. Okay, ice cream kita ada 1, 2, 3. Ada nampak sini ada strawberry, chocolate. And then, this is what we call as a vanilla. Oh, vanilla. Okay, dekat atas dia, dia tabur lah sikit kacang-kacang kan. Lepas tu, biskor. Bismillahirrahmanirrahim. RM9.90 saja. Crunchy daripada topping dia tu, kacang, biskor, semua tu. Kombinasi antara ais krim dan juga caramel yang ada pada pisang tu. Cukup membuatkan kita rasa manis. Anda pilih lah, anda nak tukar gaya hidup atau anda nak tukar ubat gigi. Kau teringat dalam TV. Chow tadi duduk meja lain. Nombor order meja tu lain. Jadi Chow tak ada duit nak bayar orang nombor. Chow makan yang free je. Lagi Chow kabur kat toke. Dia makan ni. Sup kaki ayam percuma kau mah. Makan sampai tersandak. Orang Kuala kata makan sampai nyandor kau mah. Terkabur kat kasir kan. Chow makan yang free je. Chow ni kau mah ambil je banyak mana. Memang percuma. Memang percuma. Oh. Jadi ya. Terima kasih kerana menonton. Jalankan peranan kau mah. Jangan lupa, kedai ni jangan boikot. Kedai ni kena support. Sebab ni kedai orang kita, adik-beradik kita. Support koma. Setiap hari, sebelah pagi, sebelah malam, kami tutup cuti. Yang Chow bagi A+, kena try. Yang Chow bagi B+, kena try. Okay? Support. SM. Selera malam, chicken rice heritage. Assalamualaikum.